Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa seperti minggu-minggu sebelumnya dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pengumuman produk daripada Google yang memfokuskan kepada peranti Nexus. Antara peranti yang dilancarkan ialah Nexus 5X daripada LG yang hadir dengan chip Snapdragon 808, fungsi pengimbas cap jari dan sambungan USB Type-C. Google juga telah mengumumkan Nexus 6P daripada Huawei yang merupakan telefon Nexus paling premium. Ia hadir dengan binaan berasaskan aluminium, dijana dengan chip Snapdragon 810, memori 3GB RAM, pengimbas cap jari dan sokongan USB Type-C. Kedua-dua peranti Nexus ini akan dijana dengan Android 6.0 Marshmallow, sementara peranti Nexus lain akan menerima kemaskini Android terbaru ini bermula minggu hadapan. Selain peranti Nexus, Google turut memperkenalkan Chromecast generasi kedua dengan rekaan bulat serba baru bersama sokongan Wi-Fi yang lebih lancar dan stabil. Selain Chromecast, mereka turut memperkenalkan Chromecast audio yang membolehkan peranti dengan input auxiliary 3.5mm sebagai speaker pintar. Selain daripada Chromecast, mereka juga mengumumkan Pixel C iaitu tablet Android dengan papan kekunci yang boleh ditanggalkan. Tablet dengan skrin 10.2 inci ini dijana dengan chip Nvidia X1, memori 3GB RAM, sokongan USB Type-C dan Android 6.0 Marshmallow. Beberapa perkhidmatan Google lain turut dikemaskini antaranya Google Photos yang kini hadir dengan perkongsian album, melabelkan wajah dan sokongan Chromecast. Mereka juga turut memperkenalkan sokongan HTTPS untuk pengguna Blogspot bagi peningkatan sekuriti yang lebih baik. Pihak HTC pada minggu ini telah mengumumkan HTC One M9 Plus versi baru yang menampilkan kamera 21MP OIS dengan laser autofocus. Mereka juga turut mengumumkan HTC Butterfly 3 untuk pasaran global dengan sokongan kalis air, chip Snapdragon 810 dan kamera duo 20MP. Pihak HTC turut berkongsi yang mana akan memulakan kemaskini Android 6.0 Marshmallow untuk sejumlah peranti mereka pada penghujung tahun ini. Pihak LG pula telah melancarkan LG V10, ia peranti dengan kamera dan skrin berkembar pada bahagian hadapan. Ia dijana dengan chip pemprosesan Snapdragon 808, memori 4GB RAM, kamera 16MP dan kamera hadapan berkembar 5MP. Mereka juga turut memperkenalkan jam tangan pintar Android Wear pertama dengan sokongan LTE menerusi LG G-Watch Urban LTE generasi kedua. Pihak Apple pada minggu ini telah mengumumkan iPhone 6S dan iPhone 6S Plus untuk pasaran Malaysia yang mana akan ditawarkan bermula 16 Oktober 2015. Apple juga pada minggu ini telah melancarkan OS X El Capitan yang menampilkan pelbagai fungsi baru untuk pengguna Mac. Di Malaysia, pihak ZTE telah melancarkan Axon Elite iaitu peranti utama daripada mereka yang diperkasakan dengan chip Snapdragon 810. Sementara itu, pihak Acer Malaysia telah melancarkan kedai atas talian bagi memudahkan pengguna mendapatkan produk Acer. Minggu ini hangat diperkatakan apabila pihak NASA mengumumkan menemui bukti yang memperlihatkan cecair mengalir di planet Marikh. Namun mereka tidak menemukannya secara fizikal, sebaliknya melalui rakaman data pembentukan cerun dan jalur selama bertahun-tahun. Pada arena perkhidmatan web, pihak Instagram dilihat telah mula memperlihatkan iklan untuk pengguna Malaysia dengan melabelkan gambar tersebut sebagai sponsor. Facebook pula telah memperkenalkan penggunaan video sekitar 7 saat sebagai gambar profil dan kebolehan menetapkan gambar profil sementara mengikut penetapan hari. Sebelum menutup tiran mingguan aman seminggu ini, F-Secure yang terkenal dengan perisian sekuriti telah memperkenalkan ad blocker untuk iOS untuk menghalang iklan di Safari. Bagi yang meminati permainan perlumbaan kereta, Need for Speed No Limits telah sedia untuk dimuat turun pada Android dan iOS dengan corak permainan melanggar peraturan jalan raya. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa, tiap-tiap minggu ni saya pesan ni, jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yes!